Tapi dia makan sudah. Pandai. Lepas tu, kasih minum dia air sikit. Pandai. Ini masalah dia dimakan sudah. Pandai anak mami. Mama, mama, mama. Ini. Tunjuk jadi hexagon. Is the hexagon? Hexagon, pandai. Oval? Where's the oval? Yes. Where's the square? Square? Show daddy star? Star? Yeah, pandai. Where's the heart? Good boy. Yay, high five. High five. Hey. Nak sudah kak? Sila mau berlari. Mau di mana? Okey, lari jom. Jauh sudah berjalan. Eh, Eden. High five. Eden, Luna. Luna, high five. High five. High five. Okay. Hug. Hug lagi, Eden. Hug. Hug lagi, hug. Ada di dulu, hug. Hug, hug. Hug dulu, hug. Okay. Ya lah, balik sudah. Bye. Hai, bilang. Hug aku. Hai. Jaga.
nanti saya cek. Yellow, good boy. Brown. Purple. Purple, okay. Pink. Pink, Bandai. Red. Red ka tu? Oh, okay, ngam. Habis.